Rang Undang-Undang RUU Profession Guaman Syari'i Wilayah-Wilayah Persekutuan 2019 yang diluluskan di Dewan Rakyat Selasa lalu mampu mengubah lanskap kerjaya peguam syari'i sekaligus mengawal selia amalan serta tahap profesionalisme para peguam. Ia juga menjadi pencetus ke arah memartabatkan institusi Mahkamah Syariah tanpa membelakangkan kuasa Yang di-Pertuan Agong dan Majlis Raja-Raja seperti dibimbangi segelintir pihak. Kebimbangan disuarakan adalah menarik keluar perkataan kelulusan Yang di-Pertuan Agong. Sebelum ini termaktub dalam Akta Pentadbiran Undang-Undang Islam Wilayah-Wilayah Persekutuan 1993, Akta 505. Jelas peguam Dr. Zulkarnain Luqman, RUU itu hanya berkenaan profesyen guaman syari'i dan tidak membabitkan penguatkuasaan serta pentadbiran agama seperti dalam Akta 505. Kan? Sama dengan akta ni. Jadi, total separation. Majlis Agama Islam langsung tak akan sentuh guaman syari'i. Kuasa agung ni, dia ada dalam Perlembagaan Persekutuan. Perlembagaan Persekutuan mengatasi akta mana-mana akta. Ya? Jadi, kalau nak kata kuasa agung tu diambil, saya rasa tak tepat. Ya? Sebab kalau kita lihat, dalam akta ni, akta ni sendiri RUU itu bertujuan menetapkan amalan, etika, kelakuan dan tata tertib profesional peguam syari'i selain membolehkan pembentukan lembaga kelayakan profesyen guaman syari'i, badan peguam syari'i dan majlis peguam syari'i wilayah persekutuan. Terdahulu, Dr. Zulkarnain ditemubual dalam program Selamat Pagi Malaysia di Angkasa Puri.